apakah permintaan yang telah pun dibuat oleh pihak Attorney General Peguam Negara Switzerland mengenai $4 juta yang telah pun dikatakan diselewengkan daripada 1MDB. Alasan yang telah pun diberi untuk menolak soalan itu adalah ini merupakan satu tomahan ataupun sangkaan. Ini bukan tomahan ataupun sangkaan. Ini merupakan kenyataan rasmi yang datangnya daripada Peguam Negara Switzerland. Kalau Peguam Negara Switzerland telah pun mengeluarkan kenyataan tersebut, kita tentu sudah tahu apa yang diminta oleh pihak Peguam Negara Switzerland dan kita berhak untuk bertanya dengan Parlimen untuk mendapatkan satu jawapan daripada pihak menteri. Dan on top of that, saya ada satu soalan lagi yang telah pun ditolak, iaitu kita mendapat tahu bahawa selain daripada $681 juta yang dikatakan sebagai donation dalam akaun peribadi Yang Amat Berhormat Pekan pada tahun 2013 March 2013, sebelum itu pada bulan November 2011, ada lagi satu bayaran ke dalam akaun peribadi Yang Amat Berhormat Pekan yang berjumlah $170 juta yang berasal daripada satu syarikat yang bernama Blackstone Asia Real Asset Partners. Siapakah Blackstone Asia Real Asset Partners? Blackstone merupakan satu nama yang terkemuka. Ia merupakan satu investment fund yang antara terbesar seluruh dunia. Okay, so it's a very famous investment manager. Tapi dalam kumpulan Blackstone, ia ada satu syarikat yang bernama Blackstone Asia Real Estate Partners. Blackstone Asia Real Estate Partners merupakan satu syarikat shell company yang ditubuhkan di British Virgin Islands. Soalan saya kepada Menteri adalah, adakah pihak Peguam Negara menyiasat tentang perkara ini? Sama ada wang ini merupakan donation juga, ataupun wang ini ada bersalah, ataupun wang ini wujud ataupun tidak. Soalan saya senang saja, ada tak sah? Tapi soalan ini ditolak. Saya rasa perlu dijawab oleh pihak menteri. Kalau tak bangkit, tak wujud, katalah tak wujud. Tapi lah, saya tak bantah. Kalau ada wujud, ada siasat tak? Itu saja. So, saya harap pihak menteri tak menjawab dan menjawab soal asas ini kerana keinginan pihak menteri untuk jawapan yang khusus yang saya sebut pada langsung pun dibangkitkan di sebelah sini hanya akan dibangkitkan lebih lagi kesiapan answer questions that is causing the crisis of confidence in Malaysia. Dan saya rasa perkara ini perlu dijawab oleh pihak menteri dan saya akan hadir untuk mendengar jawapan-jawapan. Saya harap jawapan-jawapan ini adalah jawapan yang penuh dan bukan jawapan yang hanya bersebut bahawa we are under attack by Jews, we are under attack by media. Semua ini tak boleh. Yang penting kalau tak wujud bayaran ini, okay, kata tak wujud. Kalau wujud, kata ada wujud. Dah berikan sebab kenapa ada $170 juta dan juga $681 juta